Hi guys, welcome back to SK Devi Kitchen. Hari ni saya nak share resipi fishball masak kicap. Dia sangat senang, so jangan lupa untuk take note bahan-bahan kita. Alright, jom kita mulakan. Panaskan kuali dengan api yang sederhana dan masukkan minyak masak secukupnya. Mula-mula tumiskan bawang sampai bawang tu separuh masak. Lepas tu kita dah boleh masukkan lobak merah dan sambung tumis. Next, masukkan cauliflower. Okey, sekarang kita dah boleh masukkan bahan utama kita iaitu fishball. Lepas masukkan fishball, kita boleh terus masukkan chili flakes. Perasa. Perasa ni adalah optional, kalau you guys tak nak pun tak apa. Kicap pekat. Sos tiram. Kicap cair. Dan sedikit air. Lepas masukkan air, gaulkan semua bahan-bahan tu dengan rata. Lepas tu kita boleh biarkan bahan-bahan ni untuk didih. Jangan lupa untuk besarkan api agar dapat mempercepatkan bahan-bahan ni didih. Lepas bahan-bahan ni dah didih, kita boleh masukkan capsicum yang juga dikenali sebagai lada benggala dalam bahasa Melayu. Seterusnya masukkan daun bawang. Dan last sekali masukkan air tepung jagung sedikit demi sedikit. Jangan banyak sangat sebab kita tak nak kuah dia terlalu pekat. Alright, just kacau-kacau jap dan masakan kita dah siap. Masakan ni senang dimasak dan sedap dimakan. So jangan lupa untuk cuba kat rumah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Semoga kita jumpa lagi di video seterusnya. Bye!